Salam sejahtera. SPRM telah memulakan siasatan terhadap dakwaan rasuah yang dikaitkan dengan bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Menurut beberapa sumber, satu pasukan dihantar ke pejabat Perdana Menteri untuk mencari dan merampas dokumen yang dipercayai dapat membantu siasatan yang memfokuskan projek-projek tertentu ketika Ismail Sabri Yaakob menjadi Perdana Menteri. Bernama pula melaporkan pegawai SPRM juga ke Kementerian Kewangan bagi mendapatkan bahan bukti hari ini. Selepas menulis surat kepada Perdana Menteri agar dibenarkan meneruskan persekolahan, Kementerian Pendidikan Malaysia mengadakan pertemuan dengan keluarga murid Shivani tanpa dokumen kewarganegaraan terbabit. Dalam kenyataan media hari ini, KPM memaklumkan pertemuan yang diadakan oleh Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan pada 28 Disember lepas bertujuan mencari jalan penyelesaian bagi membolehkan murid berkenaan meneruskan persekolahan seperti sepatutnya. Kerajaan digesa menangguhkan proses pendaftaran sistem pangkalan data utama PADU sehingga beberapa kecacatan keselamatan diperbetulkan. Bekas Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Dr. Ong Kien Ming mendakwa langkah itu perlu kerana wujud kecacatan dalam sistem pendaftaran PADU, termasuk menghendaki pengguna mengisi maklumat sama yang sudah ada dalam pangkalan data sistem itu. Jumlah mangsa banjir yang direkodkan di Kelantan dan Pahang tidak berubah sejak tengah malam tadi, ianya melibatkan 48 mangsa daripada 13 keluarga yang masih berlindung di tiga pusat pemindahan sementara setakat 6 pagi tadi. Menurut laporan terkini situasi banjir di seluruh negara yang dikeluarkan NADMA, jumlah mangsa banjir di Kelantan kekal 26 orang daripada 7 keluarga yang ditempatkan di PPS Pasir Mas. Seorang lelaki memukul isterinya hanya kerana wanita itu menutup pintu dengan kuat di kediaman mereka di Taman Maju Jaya. Ketua Polis Daerah Ampang Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Azam Ismail berkata, ketika kejadian, pertengkaran berlaku akibat salah faham sebelum suspek berusia 45 tahun memukul isterinya hingga menyebabkan mangsa sakit dan lebam di tangan, kaki serta badan. Lima anak kapal pengawal pantai Jepun terbunuh apabila pesawat yang mereka naiki berlanggar dengan pesawat Japan Airlines di lapangan terbang Haneda, Tokyo, lapor Xinhua memetik media tempatan pada Selasa. Pesawat pengawal pantai itu membawa barangan bantuan untuk kawasan yang dilanda gempa bumi di wilayah Niigata selepas beberapa siri gegaran sehingga 7.6 magnitude. Gary Neville percaya Liverpool berhutang dengan Mohamed Salah untuk kekal dalam perebutan kejuaraan Liga Perdana Inggeris apabila dia kembali daripada Piala Negara-Negara Afrika. Bintang Mesir itu meninggalkan kelab penuh bergaya awal pagi semalam apabila dia meledak dua gol dan melakukan satu umpanan gol untuk mengemudi kemenangan 4-2 ke atas Newcastle di Anfield. Ikuti media sosial dan digital Nampitai untuk lebih banyak perkembangan dan informasi. Salam hormat.